selaku tuan rumah bagi majlis pelancaran hari ini, wakil media, pasukan-pasukan yang bertanding bagi Liga Wanita Nasional 2024 Sabah FA, Kelana United FC, Malaysia University, Malaysia Sports School of Pahang, Selangor FC, Melaka FA, Great Eagles Kedah dan Real City FC Penang. Para peminat dan semua yang hadir pada majlis pelancaran hari ini, dedication to develop and promote the women. Ibu bapa boleh mula menghantar anak-anak mereka untuk latihan, hantar untuk cheerleading, hantar untuk bola sepak dan kumpulkan semua resit tersebut kerana tahun depan bila PAU cukai itu dapat pelepasan RM1,000 dan ini kali pertama kita dapat cheerleading. 4, 3, 2, 1.